dan salam sejahtera buat semua. Saya Puteri Aisyah dan kita bertemu lagi dalam episod Negaraku. Lagu Negaraku adalah lagu kebangsaan negara kita. Lagu ini sering dinyanyikan terutamanya sewaktu perhimpunan mingguan sekolah. Sungguh pun begitu, masih ada pelajar yang tidak dapat menghayati lagu kebangsaan kita. Malah ada pelajar yang tidak menghormati lagu tersebut apabila ia berkumandang. Ini disebabkan kurangnya kefahaman mereka terhadap kepentingan lagu kebangsaan dalam kehidupan. Oleh sebab itu, sudah menjadi tanggungjawab kamu sebagai pelajar untuk memahami maksud serta intipati lagu kebangsaan kita. Sejarah penciptaan lagu Negaraku bermula apabila negara kita sedang membuat persiapan bagi menyambut Hari Kemerdekaan. Lagu tersebut perlu diperdengarkan kepada para hadirin di Stadium Merdeka ketika pengisytiharan kemerdekaan pada 31 Ogos 1957. Namun begitu, sebarang keputusan masih belum dibuat bagi menentukan lagu kebangsaan negara kita. Untuk pengetahuan kamu, sebuah pertandingan mengubah lagu kebangsaan telah dianjurkan bagi memilih lagu kebangsaan negara kita. Pertandingan tersebut telah menerima banyak penyertaan daripada orang ramai. Sebanyak 514 penyertaan telah diterima dari seluruh dunia. Namun, malangnya, para panel hakim telah mendapati tiada lagu yang sesuai untuk dijadikan sebagai lagu kebangsaan. Selain itu, beberapa orang pengubah lagu ternama dan bertaraf antarabangsa turut dijemput khas bagi mengubah lagu kebangsaan kita. Namun, hasil gubahan mereka juga turut ditolak. Bagi menyelesaikan masalah ini, Tunku Abdul Rahman telah mengumpulkan sekumpulan jemaah hakim untuk memilih lagu yang sesuai untuk dijadikan lagu kebangsaan negara kita. Mereka telah membuat keputusan untuk mengenal pasti lagu-lagu kebesaran negeri yang sesuai dijadikan lagu kebangsaan negara. Setelah berbincang buat beberapa lama, mereka telah mengambil keputusan untuk menggunakan lagu rasmi Negeri Perak iaitu lagu Terang Bulan. Untuk pengetahuan kamu, lagu ini berasal daripada Pulau Mahir di Kepulauan Seychelles. Ia telah dibawa pulang oleh Sultan Abdullah setelah baginda selesai menjalani hukuman buang negeri kerana didakwa bersubahat membunuh J.W.W. Birch. Lagu ini kemudiannya telah diberikan seni kata baru seterusnya dijadikan lagu rasmi Negeri Perak. Cadangan ini telah mendapat perkenan daripada Majlis Raja-Raja Melayu. Majlis tersebut telah bersetuju untuk menamakan lagu tersebut dengan nama Negaraku. Bagi memperhaluskan seni kata lagu tersebut, Encik Saiful Bahari telah dilantik untuk menulis semula lirik lagu tersebut. Skor muziknya telah digubah oleh Encik Alfonso Soliano. Sekarang, mari kita uji kefahaman kamu. Dengan menggunakan lembaran kerja yang telah disediakan, cuba kamu lengkapkan jadual dengan sejarah lagu kebangsaan kita. Selamat mencuba! Lagu kebangsaan merupakan identiti dan kebanggaan sesebuah negara. Ia juga menggambarkan sikap dan nilai-nilai murni yang perlu diamalkan oleh setiap warga negara tersebut. Sebagai rakyat Malaysia, kita haruslah memahami lirik dan maksud lagu kebangsaan negara kita. Sekarang, mari kita hayati muzik dan seni kata bagi lagu Negaraku. Kamu boleh sama-sama menyanyikan lagu ini dengan penuh bersemangat.
walaupun lagu kebangsaan negara kita pendek sahaja, namun ia mempunyai beberapa maksud yang mendalam. Tapi apakah maksud seni kata lagu kebangsaan kita? Setiap kali kita menyanyikan lagu Negaraku, kita memohon rahmat dan perlindungan daripada Tuhan untuk Raja. Ini kerana Raja adalah tonggak dan payung negara. Tanpa Raja, maka hilanglah sebahagian daripada identiti negara kita. Oleh itu, kita haruslah sentiasa mendoakan agar Raja kita sentiasa selamat sejahtera. Selain itu, lagu kebangsaan turut menyeru kita supaya bersatu padu dan berkorban demi negara. Ini kerana masyarakat negara kita terdiri daripada pelbagai kaum dan agama. Tanpa perpaduan, pasti akan berlaku kekacauan yang akan mengganggu keamanan negara kita. Selain itu, kita juga haruslah sentiasa berkorban dan mempertahankan tanah air kita yang tercinta daripada serangan musuh. Akhir sekali, lagu kebangsaan turut menggalakkan kita supaya berdoa kepada Tuhan bagi keselamatan negara kita. Ini bagi menjamin keamanan dan kemakmuran yang telah kita kecapi selama ini. Selain itu, ia turut mencerminkan kepentingan kepercayaan yang teguh kepada Tuhan. Kira-kira di mana juga saya berada, lagu ini akan sentiasa membangkitkan kerinduan dan perasaan cinta terhadap negara kita. Saya harap kamu semua juga mempunyai perasaan yang sama apabila kamu mendengar lagu ini. Terdapat beberapa situasi yang mana lagu kebangsaan akan dimainkan. Mari kita lihat situasi-situasi berikut. Lagu kebangsaan akan dimainkan ketika upacara rasmi, sebagai contoh, ketika perhimpunan di sekolah atau ketika upacara-upacara rasmi kerajaan. Ini bagi memupuk semangat patriotik dan cintakan pada negara. Selain itu, lagu kebangsaan turut dimainkan bagi menyambut ketibaan Yang di-Pertuan Agong. Ini bagi menghormati kedudukan baginda sebagai Ketua Negara Malaysia. Lagu kebangsaan juga sering dimainkan sewaktu upacara penyampaian pingat kepada atlet dalam sukan antarabangsa. Sebagai contoh, ketika sukan SEA, sukan Commonwealth atau sukan Olimpik. Apabila seseorang atlet menerima pingat dalam salah satu temasya sukan ini, lagu kebangsaan negaranya akan dimainkan sebagai tanda penghormatan. Dan akhir sekali, lagu kebangsaan akan dimainkan semasa upacara menaikkan jalur gemilang. Ini bagi menghormati peranan jalur gemilang sebagai salah satu identiti utama negara kita. Menurut Akta Lagu Kebangsaan 1968, seseorang itu boleh didenda sebanyak RM100 atau penjara tidak melebihi satu bulan sekiranya tidak menghormati lagu Negaraku. Hal ini menunjukkan betapa pentingnya sikap menghormati lagu kebangsaan kita. Oleh sebab itu, kita perlulah menyanyikan lagu kebangsaan dengan cara yang betul. Tapi, apakah etika-etika yang perlu kita patuhi sewaktu menyanyikan lagu kebangsaan? Sebelum menyanyikan Negaraku, kamu hendaklah berdiri tegak. Ini bagi menghormati lagu kebangsaan yang akan kita nyanyikan. Kedua-dua belah tangan kamu mestilah diletakkan ke sisi dan diluruskan ke bawah. Kedua-dua belah kaki pula hendaklah dirapatkan. Bagi pelajar kurang upaya yang berkerusi roda, kepala kamu mestilah berada dalam keadaan tegak. Mata kamu pula harus memandang ke arah bendera. Kedua-dua belah tangan kamu hendaklah berada di atas peha manakala kaki kamu haruslah dirapatkan. Tapi bagaimana pula jika kamu lewat sampai ke perhimpunan dan tidak sempat berada di dalam barisan? Jangan risau, kamu masih boleh menghormati lagu kebangsaan. Jika kamu lewat hadir ke perhimpunan, kamu hanya perlu meletakkan beg sekolah di sisi kaki dan berdiri tegak semasa menyanyikan lagu kebangsaan. Sekarang, mari kita pelajari etika ketika menyanyikan lagu Negaraku. Sewaktu kamu menyanyikan lagu Negaraku, kamu haruslah menyanyi dengan serentak. Sebutan kamu mestilah jelas dan terang dengan menggunakan seni kata yang betul. Sewaktu sedang menyanyi, hayati setiap rangkap lagu yang sedang kamu nyanyikan. Kamu juga hendaklah menyanyikan lagu Negaraku dengan bersemangat. Namun, janganlah sampai menjerit-jerit. Dan akhir sekali,
kamu dilarang sama sekali bermain-main sewaktu menyanyikan lagu Negaraku. Jika ada rakan-rakan yang bersikap tidak serius, nasihatilah mereka agar mereka menghormati lagu tersebut. Melalui nyanyian lagu Negaraku, kita boleh mengukur sejauh manakah tahap patriotisme seseorang itu kepada negara. Oleh sebab itu, kamu mestilah menyanyikan lagu kebangsaan dengan betul bagi menunjukkan perasaan cinta kamu kepada negara. Sekarang, mari kita uji kefahaman kamu. Dengan menggunakan lembaran kerja yang telah disediakan, cuba kamu lengkapkan jadual dengan etika-etika ketika menyanyikan lagu Negaraku. Selamat mencuba! Jati diri membawa maksud nilai, budaya atau fahaman yang menjadi pegangan sesebuah masyarakat. Nilai-nilai tersebut akan membentuk watak, sikap atau cara berfikir dalam masyarakat tersebut. Untuk pengetahuan kamu, lagu kebangsaan memainkan peranan besar dalam membentuk jati diri bangsa Malaysia. Melalui lagu kebangsaan, nilai-nilai murni telah dipupuk ke dalam diri masyarakat melalui rangkap-rangkap yang telah dinyanyikan. Tapi apakah nilai-nilai murni tersebut? Melalui lagu kebangsaan, masyarakat dipupuk dengan nilai taat setia kepada raja. Ini kerana raja adalah simbol perpaduan bagi semua rakyat tidak mengira bangsa dan agama. Tanpa adanya taat setia kepada raja, akan berlakulah pengkhianatan yang akan membawa negara kita ke dalam kancah kekacauan. Ini akan memberi peluang kepada anasir-anasir luar untuk menjajah negara kita sekali lagi. Selain itu, lagu kebangsaan turut memupuk semangat patriotik dalam kalangan masyarakat. Dengan menggunakan seni dan irama yang menyentuh hati, rakyat dipupuk dengan semangat cintakan negara. Ini akan menghasilkan sebuah generasi yang sanggup berkorban dan bergadai nyawa demi mempertahankan kedaulatan negara kita daripada ancaman musuh. Lagu kebangsaan juga turut mengajar rakyat supaya berusaha untuk memajukan diri sendiri. Hal ini penting bagi memacu pembangunan negara. Dengan wujudnya masyarakat yang proaktif dan berdaya saing, kita akan mampu menghasilkan sebuah generasi yang kaya dengan kemahiran dan nilai intelek bagi menjadikan Malaysia sebuah negara yang unggul di mata dunia. Akhir sekali, lagu kebangsaan memupuk nilai perpaduan dan keharmonian di dalam masyarakat. Seperti yang telah kita ketahui, masyarakat Malaysia terdiri daripada pelbagai kaum dan agama. Dengan wujudnya sikap perpaduan, ini akan mewujudkan sikap saling hormat menghormati antara satu sama lain. Ini akan menjamin kestabilan politik dan ekonomi negara kita seterusnya menarik minat para pelabur untuk datang melabur di negara kita. Begitulah sedikit sebanyak tentang sejarah lagu Negaraku. Sekarang, barulah kamu tahu sejarah dan maksud yang tersirat di sebalik lagu tersebut. Saya harap selepas ini kamu akan lebih menghayati dan menghormati lagu kebangsaan negara kita. Sehingga kita berjumpa lagi.